Sekali lagi, salam aura kedamaian, salam hijrah diri. So kita nak pergi kepada tips untuk hari ini, bagaimana kita nak menjanakan tenaga, memuliharakan aura, sambil itu kita meningkatkan lagi medan tenaga aura. Dan kita masih lagi sedang membicarakan ataupun masih lagi berada pada topik meditasi. Dan meditasi hari ini adalah meditasi untuk cakra ataupun aura berwarna biru di bahagian leher. Cakra biru ataupun aura yang digemakan daripada leher berfrekuensi biru ini tadi adalah tenaga-tenaga untuk kalsium, sodium, air liur kita, tekak kita, peti suara, yang merupakan organ yang penting. Kerana tengkuk ini, kalau potong tengkuk, macam kita sembelih haiwan pun semua ditengkuk. Kalau patah, kalau terkehil, kalau rosak, kalau sesuatu yang damage pada saraf, akan menyebabkan komunikasi antara otak, panca indera semua tidak dapat berlangsung ke seluruh anggota tubuh dan kita boleh mati. Orang nak gantung, nak bunuh orang, hukuman gantung ataupun pancung orang, semuanya di leher. Kalau di perut ke, di kaki ke, di tangan ke yang potong, belum tentu orang itu maut ataupun mati. Jadi antara cara mengambil nyawa adalah dengan mencekik ataupun memutuskan ataupun menjerut. Sebab tu haiwan kita nak sembelih, kita akan sembelih di lehernya. Jadi leher yang ada frekuensi tenaga biru memainkan peranan yang penting dalam kehidupan. Sebab itu warna langit, warna air, planet bumi ini sendiri dilihat kebiruan menggambarkan pentingnya tenaga ini kepada kehidupan. Daripada peti suara, adanya suara boleh didengari, panca inderanya di telinga yang masih lagi di kawasan biru, So telinga dapat memahami apa yang disampaikan, bunyi-bunyi, memahami alam, memahami signal-signal, sign-sign, dan memahami arah mana kiri, mana kanan, mana kiri, mana depan, mana belakang. Jadi menghubungkan dirinya dengan alam, berkomunikasi dan berhubung dengan alam. Lalu tenaga biru adalah tenaga perhubungan dan komunikasi. Kita ini berhubung kerana ada tenaga biru. Saya boleh bercakap, ada gadget yang merakam, anda ada gadget yang menerima, dan anda mendengar dan melihatnya. Lalu kita boleh berkomunikasi. Namun saya membuat video ini, saya tak lihat bagaimana cara anda menerima komunikasi ini. Bagaimana cara anda menerima perhubungan ataupun mesej ini. Mungkin kalau anda nak respon, anda tekan like, anda tekan komen, anda type. Sebab cara medium ini bukan dua hala. Tapi kalau kita WhatsApp call contoh, kita boleh nampak sebab both side akan lihat, both side akan on kameranya. So both side dapat berinteraksi. Dalam menjana tenaga biru ini tadi, kita kena faham ada yang kita hanya terima, ada juga yang kita juga ekspreskan, kita transmit atau kita projectkan. So orang faham tentang law of attraction, law of projection. Dua-dua ini saling dibahaskan, kata yang ini lebih besar, ini lebih besar. Sebenarnya dua-dua ini tadi adalah law of balance. Law of balance ni tadi hukum keseimbangan. Dalam hukum keseimbangan, dalam law of balance, akan ada hukum yang opposite. Bila ada opposite, dia akan ada satu yang memberi, akan ada satu yang menerima, atau yang menerima yang memberi. Dan kedua-duanya ada pada diri kita. Kita bercakap, menghasilkan bunyi, kita juga mendengar. Bahagian yang sama kita juga mendengar. Malah kita ada organ pernafasan yang lalu dekat situ. So biru amat penting. Bukan hanya warna bumi, bukan hanya warna alam yang Allah tunjukkan melalui ayat-ayat mutasyabihat yang tersirat melalui pembentangan alam, pentingnya warna biru. Tapi biru ni juga melalui melihat apa yang kita dapat penghayatan. Contoh, kita lahir melalui seorang ibu, kita dengar azan yang pertama selepas kelahiran, kita mendapat didikan sentuhan, kita mendapat
pengajaran, melalui kata-kata, bahasa. So daripada situ kita berkembang, kita belajar Al-Quran, kita baca, itu semua melalui sebutan, makhraj, kemudian apa yang kita dengar, semua ini tenaga biru. Tenaga inilah yang menghubungkan, tenaga inilah yang menjanakan kehidupan. So dia bukan hanya komunikasi, dia juga tenaga perhubungan. Umpama hablum minan nas, hablum minallah, perhubungan kita sesama insan, hubungan kita dengan adik-beradik, ibu ayah kita, saudara mara kita, hubungan kita dengan keluarga, kawan-kawan dan semua makhluk, termasuk hubungan kita dengan Yang Maha Pencipta, iaitu bersifat perhubungan dalaman, kata-kata dalam hati, kata-kata dalam minda, itu semua inilah jambatannya. Sebab kalau ini akal, sini perasaan, inilah jambatannya. Lalu biru amat penting, penjanaannya amat penting. Lalu bagaimana nak melakukan meditasi biru? Meditasi biru, dah tahu di mana lokasi, kita akan fokuskan pada lokasi tersebut dan menjanakan, visualkan dalam bayangan minda warna biru mekar berkembang pada throat chakra. Ayuh kita teruskan, kita terus saja buat praktikalnya. Okey. Perkara pertama, kalam ta'awuz, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Perkara kedua, kalam basmalah, bismillahirrahmanirrahim. Yang ketiga, tarik nafas tenang, lepas nafas penuh kesyukuran sambil pejamkan mata, sambil minda bayangkan berbola tenaga biru, ataupun bayangkan ataupun fokuskan pada bahagian throat chakra, pada bahagian leher. Okey, bahagian dalam mekar berkembang nanti ya. Sebab tu leher kita tak sama dengan saiz badan, dia mesti kecil kan, kecil pada dalam badan, tapi kecil ni peranannya besar, penting ya. Okey, yang keempat, membayangkan tenaga biru, berbola tenaga biru mekar berkembang pada bahagian throat chakra, mekar berkembang pada bahagian throat chakra. So yang kelima, membayangkan tenaga biru tadi keluar, memancar ke setiap arah, depan, belakang, kiri, kanan, atas, bawah, memancar ke setiap arah, memenuhi ruang-ruang aura yang berada di sekeliling kita, memenuhi ruang kamar yang berada di sekeliling kita dengan penuh dengan cahaya kebiruan. Okey, kita buat sama-sama ya. Pertama, kalam ta'awuz, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Pejam mata dan tarik nafas tenang. Step ketiga, fokus pada throat. Step keempat, afirmasi dan bayangan minda. Sebutkan dalam minda, saya melihat berbola cahaya biru mekar berkembang pada throat chakra. Saya melihat berbola cahaya biru mekar berkembang pada throat chakra. Dengan izin Tuhan, ya Allah, di dalam bayangan minda saya membayangkan cahaya biru mekar berkembang pada throat chakra. Yang kelima, cahaya biru ini kini memenuhi ruang-ruang yang berada, memancar keluar, memenuhi ruang-ruang yang berada di sekeliling tubuh saya. Di belakang, di hadapan, di kiri, di kanan, di atas, di bawah dipenuhi dengan cahaya biru mekar berkembang. Cahaya biru mekar berkembang memenuhi setiap ruang yang berada di sekeliling aura saya dan memenuhi setiap ruang yang berada di sekeliling. Saya tenang dan rehat sepenuhnya. Baik, lakukan 3 minit, 5 minit ataupun 7 minit sehari, dan anda boleh selang-selikan kaedah ini dengan berbagai kaedah yang lain atau gabungkan bersama yang lain. Baik, selamat maju jaya, selamat mencuba dan praktiskan hingga mendapatkan hasil yang luar biasa. Tenaga biru menjanakan tenaga perhubungan kita sesama insan, menjanakan perhubungan kita dengan Yang Maha Pencipta, menjanakan tenaga perhubungan kita dengan alam, dan ini membantu kita untuk dapat berinteraksi secara interpersonal ataupun secara
mikro dan makro dengan lebih luas. Orang akan lebih mudah memahami kita, kita akan lebih mudah memahami dan menghayati orang lain, dan kita akan lebih peka, kita akan menjadi orang yang lebih tenang, harmoni, kejiwaan, kasih sayang, dan seterusnya membantukan kita untuk menjalankan peranan kita untuk berdakwah, menyampaikan, berkongsi citra, berkongsi benda-benda yang positif dengan orang-orang yang berada di sekeliling. Dia juga membantu untuk menjanakan tenaga perhubungan supaya lebih akrab. Ini juga menjanakan tenaga perhubungan dengan mereka-mereka yang baru dalam kehidupan kita. Kalau kita cikgu, kita konsultan ini menjanakan klien-klien baru, termasuk kalau kita orang yang berniaga menjanakan prospek-prospek, potensi-potensi customer kita yang baru, insyaAllah. Okey, itu saja. Sekian wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.